Malaysia merupakan sebuah negara yang aman dan damai yang terdiri daripada pelbagai kumpulan etnik. Antaranya ialah Melayu, Cina dan India. Peranan daripada pelbagai etnik ini telah mewujudkan perpaduan dalam kalangan masyarakat di negara ini. Hubungan antara etnik merupakan perkara yang sangat penting bagi masyarakat Malaysia yang bersifat majmuk. Bagaimana terbentuknya perpaduan ini adalah kesan daripada kegiatan imperialisme dan penjajahan kuasa barat ke atas tanah Melayu yang telah menyebabkan kedatangan imigran-imigran luar ke tanah Melayu. Tambahan pula, tanah Melayu berada di kawasan yang strategik yang mampu menjadi tumpuan para pedagang dari negara luar. Kesannya, kemasukan imigran dan kedatangan para pedagang telah menyebabkan berlakunya perkahwinan campur di antara para pedagang mahupun buruh dengan masyarakat tempatan dan secara tidak langsung telah mewujudkan pelbagai etnik, bahasa, budaya dan adat resam. Cabaran politik. Ahli-ahli politik yang berbeza pendirian dan pendapat telah menyebabkan perpecahan antara kaum berlaku di Malaysia. Corak politik kini sewajarnya memupuk sifat patriotisme dalam diri rakyat terutama sekali generasi muda. Cabaran ekonomi. Ketidakseimbangan ekonomi antara Sabah, Sarawak dengan Semenanjung Malaysia jelas kelihatan. Hasil keuntungan ekonomi yang dikaut oleh Sabah dan Sarawak tidak menerima kesan pembangunan seperti di Semenanjung. Cabaran sosial. Terdapat tiga generasi berbeza iaitu generasi pra-merdeka, semasa merdeka dan pasca merdeka. Ketiga-tiga generasi ini mempunyai perbezaan pandangan terhadap kesepaduan. Hubungan sosial antara masyarakat di bandar dan luar bandar turut menjadi cabaran utama. Kaum yang tinggal di luar bandar dan pedalaman tidak mendapat kelengkapan dan kemudahan. Cabaran globalisasi. Melalui pandangan politik, negara akan menghadapi cabaran dalam mengatasi ideologi politik barat seperti liberalisme, sekularisme dan banyak lagi. Malaysia harus berdaya saing dengan negara yang turut sama-sama membangun untuk mencapai peningkatan ekonomi. Cadangan. Cadangan yang perlu dititik beratkan untuk memperkukuhkan peradaban etnik di Malaysia. 1. Saling menghormati tanpa mengira budaya, bangsa dan agama. Sikap hormat menghormati dapat meningkatkan kesefahaman dan mewujudkan perasaan kasih sayang antara satu sama lain. 2. Memupuk adab dan akhlak generasi muda dari peringkat awal usia. Adab dan akhlak generasi muda perlulah dibentuk di peringkat awal usia. Semangat patriotisme dalam jati diri anak muda perlulah diberikan perhatian. Supaya semangat patriotisme generasi muda tidak mudah luntur akibat ditelan zaman. Institusi kekeluargaan dan kerajaan perlulah memainkan peranan. 3. Menjalinkan kesefahaman dan kesatuan etnik di Malaysia. Kesefahaman ini boleh dibentuk melalui penghayatan kita terhadap setiap kaum. Contohnya, menyelami adat dan budaya kaum lain seperti menziarahi kenalan yang berlainan bangsa semasa musim perayaan. Dalam kajian ini, penerimaan masyarakat terhadap pembentukan kesepaduan sosial melalui pengukuhan peradaban etnik di Malaysia, majoritinya bersetuju kerana mereka sedar tentang kepentingan dalam menjalinkan hubungan antara etnik-etnik adalah sangat penting untuk mencapai objektif negara. Terdapat beberapa langkah dalam membentuk perhubungan dalam kalangan etnik, antaranya adalah dari segi perkahwinan, adat resam dan budaya, penerapan nilai-nilai ke dalam diri masyarakat. Wujudnya penambahbaikan hubungan antara etnik-etnik secara langsung akan meningkatkan kesepaduan sosial di kalangan masyarakat. Cabaran yang dihadapi dari segi politik, ekonomi, sosial, pendidikan, keagamaan dan kebudayaan. Terdapat perspektif yang berlainan dalam menentukan arah tuju negara mengikut kehendak masing-masing yang akan menyebabkan ketegangan. Masyarakat seharusnya menerapkan nilai seperti akomodasi, asimilasi dan seterusnya hingga amalgamasi menjadi hubungan lebih teguh iaitu melalui perkongsian dari segi nilai, perasaan, semangat dan kepercayaan dapat membangunkan sesebuah peradaban.